Again until today I still hear uh, people saying that this Kerajaan Perpaduan especially Anwar Ibrahim and Pakatan Harapan are hypocrites because when they were in the opposition they laung-laungkan freedom of speech but now when people say and accuse the PM of something or they say certain things macam-macam saman fitnah keluar. Kena saman fitnah sini, saman fitnah sini. Demand orang ni apologize. Tiga hari kau tak kena saman. Uh, and, apa ni, uh, threaten seditious law. Polis panggil. So, orang kata, apa punya freedom of speech ni? What kind of freedom of expression is this? Okay, so therefore, I rasa, I terpanggil to make this voice note. I have to make it clear pada semua rakyat Malaysia weather belah sini atau belah sana kerajaan ke perikatan nasional ke uh, all the sympathizers this side or that side i want to put matters into perspective Okay, kenapa kita ada undang-undang undang-undang diadakan supaya dia regulate dia mengawal perlakuan pertuturan apa-apa uh, yang kita buat dalam society ni supaya tidak menjejerkan orang lain tak me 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 apa ni merosakkan harta benda tak mempunahkan negara dan it is for the overall betterment of the society. Maknanya itu sebab kita ada undang-undang. Okay, now at the same time, kita juga sebagai stakeholder, sebagai rakyat dan ada kerajaan, kita juga berhak untuk bersuara kalau kita nampak benda tak betul. Just like I do all the time. Something tak betul, tak okay. I want to bersuara, I want to highlight certain things pada kerajaan ataupun pada orang-orang yang tak buat tak betul itu. Dan kalau orang dengar, orang share, maknanya dia pun berpendapat sama. It resonates with them and they share and share and share. Benda tu jadi viral. Jadi bila viral, maknanya is a validation. This is what the listeners, the netizens want to say. Somebody said it for them eloquently and articulately. And they want this to be shared because they not loud bagi kuat benda ni bagi dengar kuat hear hear government ataupun uh, agencies ataupun opposition supaya ada perubahan. Jadi I also exercise freedom of speech. Now at the same time while we have freedom of speech kita juga ada laws that mengawal uh, freedom of speech speech kita ni. Jadi ada benda yang kita bila kita bercakap it can get us fine. Kita boleh kena saman. Ada yang can get us into jail. Ada yang boleh get us to get uh, killed. Ha? orang marah, orang bunuh kita. Ada juga yang kita kata kita boleh hilang pekerjaan. Atau orang benci kat kita. Jadi, pepatah Melayu. Bak pepatah Melayu. Kerana mulut badan binasa. Jadi, bila kita nak cakap, kita kena be berhemah bila kita bercakap. We have to be judicious in whatever we say. We have to be responsible on what we say. Okay, now at the same time, kita ni lain-lain kita punya upbringing, kita punya education, kita punya character, kita punya political lineage. Ada kita sokong sini, sokong sana. Ada kita tak boleh pasal politik. Ada kita fikir pasal bisnes kita. Kita semua berlain-lain. Allah buat kita lain-lain manusia. Bukan sama. Jadi, because of that, kita berbeza-beza pendapat, something that somebody like somebody may not like. Jadi kita boleh bersuara and as pemimpin ataupun uh, people of of higher status. Dia pun berhak dengar dan tahu apa on the ground orang fikir and dia itu sebagai feedback kepada dia. Itu sebagai feedback and that kind of bersuara and freedom of expression is healthy. Itu patut dengar walaupun you punya uh, pendapat pelik uh, janggal apa It doesn't matter isu apa pendapat ada orang lain mungkin ada sama pendapat dengan you jadi sebagai kerajaan dia nak dengar semua tu criticism jadi so, i want to clarify as far as kita punya kabinet sekarang kerajaan perpaduan sekarang okey uh, i cannot talk about the previous government i tak mau komen dekat tak relevan dah sekarang ni ada kerajaan perpaduan kerajaan perpaduan welcomes criticism You kritik lah, tak betul ke, apa ke, you can criticize Kenapa buat macam ni, budget is disappointing, Men menguntungkan certain orang, tak benefit Banyak orang tak puas hati, banyak orang juga seronok Now, these are fine, these are freedom of expression You have a right to like or not like because you are a stakeholder, you are rakyat You terkesan dengan whatever budget yang diceritakan. And because of that, you boleh kata, teruklah PM ni PM ni tak pandailah, cakap je banyak, uh, menipu, kata nak buat macam ni, nak buat... You can say all these because ini semua pendapat. You can do that. Tetapi, tak kala you buat tuduhan perkara yang PM tak buat. Ataupun menteri tak buat, ataupun opposition tak buat, ataupun siapa-siapalah. You buat tuduhan, you lemparkan tuduhan, you fitnah dia. So, when you utter an untruth about the person and you know benda tu tak betul... You utter untruth And Fitnah tu affect on that person That person boleh hilang kerja Hilang kepercayaan Hilang support uh, Boleh dibunuh Boleh didakwa Kalau you buat benda tu dengan niat jahat yeah, it is, You tak boleh kata itu freedom of speech Because Itu Freedom of speech doesn't mean freedom to fitnah Jadi kalau kita fitnah I fitnah you You fitnah I And bila kita fitnah ada impact dia. Dia bukan cerita buruk saja. Orang lain, pihak ketiga, terkesan dengan cerita you. Kalau dia percaya and they act on it. Jadi, orang yang difitnah tu jadi mangsa. Jadi, mangsa dan itu tidak sihat untuk uh, negara. Untuk kesejahteraan rakyat. Jadi, kita suka kalau orang fitnah kita. Yang kita kena bala ataupun apa-apa pun. Orang kata kat kita. And kita tak tak buat apa pun innocent pun kita suffer juga pasal orang fitnah. Sama macam kita tak suka orang fitnah kita, kita fitnah orang pun sopa. Jadi fitnah cannot become a culture. And dalam dunia ni, fitnah ni ada laws that governs it. Jadi kalau you kata satu keburukan, you mengaibkan somebody and benda tu tak betul, there are defamatory laws. Ada undang-undang about defamation. Jadi orang nak kata apa? Contoh. Saya nak pakai Perdana Menteri sebagai contoh. Orang kata menteri ni, Perdana Menteri ni bodoh lah. Ha? Tak ada qualification lah. Teruk lah. Dia nak kata korab lah. Itu kepercayaan dia. Tapi kalau dia kata Menteri ni dia sakau duit. Dia sapu duit kementerian. Dia songlak 100 juta. Itu you dah buat tuduhan. Bila you buat tuduhan perkara yang dia tak buat. That is already defamation. And there are defamatory laws. Malaysia also adopts defamatory laws. Bukan undang-undang yang dibuat sekarang, always, sentiasa ada. Daripada dulu lagi ada. Everywhere in the world ada. You tak boleh lempar dekatkan kind of tuduhan, irresponsible tuduhan, because itu terkesan in the case of Perdana Menteri kalau dia tak buat benda tu. Okay, jadi kalau you nak buat general statement, you tak ada relate cerita apa, itu pendapat you. Tapi kalau you kata dia buat something contoh you kata PM ni berdendam jahat betul benar tak apa itu at that point is still okay tapi dia berdendam dia guna MACC untuk go after the opposition dulu tak pernah buat you dah tuduh yang dia meddle in the MACC and the enforcement sedangkan dia kata dia tak buat so you dah tuduh dia buat benda yang dia tak buat dia apa dia kata sebagai perdana menteri dia bagi tahu pada semua all oh, dia punya agencies, entities, enforcement entities. MACC, polis, DBKL, immigration, semua. Dia bagi tahu semua you rid of corruption, you prosecute semua termasuk kalau ada dalam PKR pun. Maknanya dia pun kalau tak betul you investigate semua. Termasuk hakim-hakim pun. Itu saya akan buat voice note new about the matter of Hakim Nazlan okay tapi semua orang is not above the law semua orang patut uh, be responsible in what they say jadi bila you kata pm uh, apa di, menggunakan agency itu to, to go after itu dah satu penipuan itu satu tuduhan palsu that is defamatory undang-undang sedia ada enables pm in this particular case to go and uh, inflict the full wrath of justice on orang yang buat macam tu jadi bila orang kata tu mungkin dia cerita politik ke apakah, Anwar Ibrahim bila dia dengar understand sampai orang cakap tersilap. Sampai orang ter terlajak cakap. Dia pun pernah terlajak cakap. Kita semua manusia, kita pernah semua buat silap. Jadi kau terlajak cakap, dia bagi tahu orang, look, you itu satu fitnah, itu tak betul. Damage sudah done to him. Dia ada hak to be marah. Tapi dia tak sama lagi. Dia bagi tiga hari, please tarik balik, mohon maaf. Kalau dia mohon maaf, dia terlepas daripada undang-undang di anuar taklah saman dia walaupun boleh saman still boleh saman tapi kalau dia retract maknanya dia tarik balik and dia buat public apology jadi benda tu malu kat dia juga dia buat orang nampak dah dia ni buat irresponsible statement lepas tu bila kena kejut dia retract and dia tarik balik so next time orang tu bercakap dia tak ada credibility dah the last time orang kata the last time pun you tuduh lepas tu you kena saman you tarik balik Okay so generally sebagai seorang PM, betul apa dia buat tu? Kalau orang fitnah dia, dia patut threaten to sue. Unless you minta maaf, then aku tak saman. And repeat, not to repeat that. One thing aku nak sejah juga pada Perdana Menteri, tu bagi tahu lawyers dia, ya, tak tak cukup kat situ saja. Retract, do not repeat that, but I reserve the right to still sue you for defamation kalau your family or anyone on your behalf belittle ataupun apa ni uh, nullify you punya apology tu. Example, anak dia apa ni ah uh, that, that person yang yang saman Anwar yang last kali minta maaf. Oh, dia buat tu pasal nak jaga nama baik PM. Now the point is Anwar punya lawyers dalam per, per agreement of that should also be able to tell that you shut your son's mouth out, you undo what he says. You say anak saya merepek. Anak saya merepek bukan untuk jaga. Saya atur benda yang tak betul. Saya minta maaf, saya taik balik. That's it. You tak boleh trivialize your own apology menggunakan you punya family members ataupun kawan-kawan you tu kata benda tu you are responsible to ensure that what your apology public apology is not withstanding kalau tidak kesan dia kepada the earlier defamation tu stays jadi the PM kalau dia tak buat PM patut sama dia juga. Walaupun dia dah minta maaf. Pasal minta maaf dia tu dah nullified by orang lain kata, orang lain yang rapat pada dia kata kenapa dia minta maaf which is not the reason yang dia kata dia minta maaf. So this is very important. So this is about um, defamation. Okay, now next. What is the next thing that you kalau kata pun ada undang-undang dia? Sometimes you bila tuduh, you memfitnah someone, you kata pasal agung ke, you kata pasal whatever you say, that boleh menaikkan kemarahan. Huh? Apa ni, inside hatred, inside kebencian and anger of the public and the society. And there can be chaos in the country, there can be sedition, there can be kebencian kaum, in, antara kaum atau agama. It creates tension and it can lead to bloodshed ataupun uh, you know, destruction to the country, besar, besar skala, then there are also laws on sedition. So again, freedom of speech eh, ha? tapi the point is is not freedom to incite violence. Freedom to incite rusuhan. You do that, you're a menace to the society and the laws are there everywhere in the world to control benda-benda macam tu. Jadi kalau you buat benda tu, bukan saja you boleh kena saman, you also boleh dipanggil oleh polis dan didakwa ke mahkamah dan you may even go to jail kalau you utter seditious statement. Jadi bila kita bercakap kalau kita bertanggungjawab kita tak kata benda-benda yang bukan-bukan uh, dan kita punya niat bukan niat jahat bukan nak bagi menggempar gempurkan ataupun nak kata kerajaan ni tak sah kita kena take over di kerajaan kita itu semua you, you're bordering on sedition. Okay? sama macam dulu pun uh, agung appoint Muhyiddin uh, walaupun kita kata tak cukup number ke apa whatever we say lah. Tapi kalau kita kata dah dah benda tu dah Uh, ikut perlembagaan, ikut agung dia dah kata uh, that kerajaan uh, dah on kita boleh kata tebu atap ke apa, apa pun tapi kalau kita kata kita kena take down this government kita kena storm the parliament and do this ini semua boleh jadi sedition jadi kita kena be careful and you know, what we do because kalau kita disrupt public order with countermeasure statement itu seditious law jadi nampak tak? kita sat tiga aspects nombor 1 is that kita tak bu kita boleh bagi kita pendapat kritikan kan tapi kita jangan menuduh benda yang tak betul kalau kita buat tuduhan yang tak betul dia terus apply defamation law ataupun seditious law sedition punya law dua ni can come into play defamation tu kalau specific to orang atau group saja and dia boleh saman pasal dia dah injured because of your fitnah And orang yang nak saman defamation tu, itu choice dia. Dia boleh kata dia maafkan ataupun dia kata tak peduli. Dan sebenarnya kalau dia kata tak peduli itu means tak betul. Eh. Jadi, itu satu yang salah. Kalau kata, kalau tak betul, kata saya tak saman. Itu hak dia. Dia mungkin nak saman, dia mungkin tak nak saman. Mungkin dia nak pahala sejak orang kata pasal dia. Up to him. Tapi as far as PM is concerned, dia dah start. Siapa tuduh dia, dia buat saman, dia bagi notice to apologize. You tak apologize, aku saman. In this recent case, sengap lagi, bagi lagi last chance. Lagi tiga hari. You tak apologize, aku saman. Because I've told you that benda tu fitnah, you still insist and you tak mau apologize, you tak boleh kata, oh, I silap lah. I tak tahu. I tak, uh, you know, tersalah cakap. No, you can't anymore. You kena defamation lepas ni, despite dua kali reminder, this will be tendered as evidence in court, ha, then bayak lah. Masa tu kalau nak minta maaf, susahlah. Itu dah kat mahkamah punya minta maaf and mungkin kena bayar duit. Ha, jadi Anwar Ibrahim dah go on this trajectory. Jadi lepas ni siapa kata apa pun, dia will go under defamation law. And orang tak boleh kata, eh dia ni Perdana Menteri dia sibuk, dia duduk sibuk saman orang. Dia tak buat kerja dia. How you know he doesn't do the work? He's not the lawyer. Dia suruh je lah lawyer dia pi, pi pi pi, apa dia file saman. Apa dia? Bila court panggil dia pi jelah lain court. So by doing this, saya pun uh, implore semua pemimpin termasuk opposition pun. Kalau orang buat tuduhan pasal you, benda tu tak betul. Jangan dok sibuk TikTok lah, nak menggempa gempurkan rakyat lah. Itu politik. Kalau betul, ah uh, itu satu tuduhan atau fitnah, lodge a police report. Saman, get a lawyer. You ada lawyer kan? You saman siapa yang kata you. So, sama macam Muhyiddin Yassin. Dia, kalau Anwar kata dia mencuri ke apa. Tak betul, saman Anwar. Pasal apa tak saman Anwar? Sama, defamation. Ah, ha, tapi bila you tak mau, sometimes you marah sangat tapi you tak mau, then mungkin ada kebenaran. Mungkin you rasa is not strategic for your case because you are being investigated. So, terpulanglah. Itu pun hak Muhyiddin kalau dia tak mau saman. Doesn't mean dia salah kalau dia tak saman. Uh, tapi let the law takes its course MACC tengah investigate let MACC investigate jadi uh, so you boleh bagi kritikan you bagi pendapat you buat tuduhan it can be it can be apa ni fitnah you kalau buat uh, apa ni menggempal gempurkan rakyat it can be seditious law kalau you buat tuduhan yang tak berasas and you bagi uh, groups hate each other uh, this become seditious law So I hope people understand these three aspects. Undang-undang eh? will apply. There is still freedom of speech. Okay. The last what I want to mention is that you must also understand there's also perjury punya law. You pergi mahkamah, you menipu. Bila you tipu, you twat, you, me, you mengusik atau mengubah outcome of the court and keadilan tak tertegak. You perverse and you abuse the law. Itu pun ada consequence. Jadi again, you cannot say freedom of speech. It's not freedom to menipu atau to manipulate the law ataupun apa ni to pervert the system of justice. Jadi ada lagi penjeri law. So dia macam-macam law with regards to whatever you say. Jadi apa kita bercakap kita kena bertanggungjawab, kita kena berhemah. Kita kalau ada niat jahat then be careful because any of these laws can nail you and jangan bising kerajaan hipokrit ke apa ke Kerajaan uphold the rule of law. Perpaduan Gama kata apa? We will uphold the rule of law. Rule of law apa? Apa law? Defamatory laws ada, seditious law ada, Perjury law ada, macam-macam law ada that governs speech. Freedom of speech is also constitution also diangkat. Tapi jangan confuse, apa beza freedom of speech dengan freedom to fitnah, freedom to incite hatred, freedom to tipu dan mahkamah. Itu totally beza. So I hope this gives clarification to uh, most rakyat. I have to put matters into perspective. And tak payah tuduh lah orang kata, oh, dendam lah, apalah pergi. No, no, there's no dendam. There's rule of law. Siapa-siapa pun. Perdana Menteri ke, Menteri-Menteri ke, kalau dia also lempar tuduhan kat rakyat, tak betul. Saman mereka, sama. All the law must apply to all. There is no double standards. Nobody is above the law. Assalamu alaykum. Do not forget to click like and leave a comment and share this video with your friends if you enjoy it.